Seterusnya kita akan berlintas langsung ke Sabah bersama Jovinia Jim Lajim. Silakan. Terima kasih Farhatul. Salam sejahtera dan salam sehati sejiwa. Sebuah loji jana kuasa gabungan kitaran gas 300 MW akan dibina bagi mengatasi masalah gangguan bekalan tenaga elektrik yang dihadapi penduduk di kawasan pantai timur Sabah. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Musa Haji Aman berkata, Kabinet Negeri telah memberi mandat kepada syarikat milik penuh kerajaan negeri, Sabah Development Energy Sandakan Sendian Berhad untuk membangun, membina dan mengendalikan pengeluar tenaga bebas IPP di kelompok perindustrian minyak sawit POIC Sandakan. Beliau menyatakan demikian ketika berucap dalam Majlis Penyampaian Bantuan Kewangan Kerajaan Negeri Sabah kepada sekolah-sekolah dan badan-badan keagamaan bukan Islam tahun 2016 bagi daerah Sandakan di Sandakan. Katanya projek itu akan dilaksanakan melalui pendekatan modulas 95 MW yang mana fasa pertama pembinaannya dijangka siap pada 2018. Projek tersebut dijangka siap sepenuhnya 2021. Jelasnya lagi, permohonan berkaitan telah pun dikemukakan kepada Kementerian Tenaga, Teknologi Hijau dan Air Keta dan kini sedang menunggu kelulusan daripada Kementerian Berkenaan. Mengenai majlis ini, Datuk Musa berkata kerajaan negeri memperuntukkan 4.625 juta ringgit kepada sekolah dan badan keagamaan bukan Islam bagi daerah sandakan tahun ini. Daripada jumlah itu, 1.715 juta ringgit diperuntukkan kepada sekolah termasuk sekolah persendirian Cina, sekolah mubalik dan tadika. Manakala peruntukan bagi badan keagamaan bukan Islam bagi daerah sandakan adalah 2.910 juta ringgit. Datuk Musa berkata sebagai sebuah kerajaan yang sentiasa membela nasib rakyat, kerajaan negeri akan meneruskan bantuan kepada sekolah dan badan keagamaan bukan Islam di Sabah. Kerajaan negeri sentiasa komited dalam memastikan perpaduan rakyat, keharmonian kaum dan toleransi beragama terus kukuh bagi mencipta banyak lagi kejayaan seterusnya menjamin masa depan lebih baik. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Musa Haji Aman berkata, sebarang tindakan yang menjejaskan perpaduan rakyat dan kestabilan kerajaan perlu dihindari bagi merealisasikan agenda pembangunan dengan berkesan sekaligus meningkatkan lagi ekonomi serta memacu pembangunan dan kemajuan di Sabah. Beliau berkata demikian dalam majlis pelancaran sambutan Christmas Gaya 2016 di Padang Merdeka Kota Kinabalu. Teks ucapan beliau dibacakan Menteri Pelancongan, Kebudayaan dan Alam Sekitar Sabah, Datuk Seri Panglima Masidin Manjun. Datuk Musa berkata, kerajaan negeri tidak pernah teragak-agak memberi sokongan terhadap penganjuran apa jua festival, karnival dan program menjurus ke arah pemantapan perpaduan, amalan dan budaya dalam kalangan rakyat pelbagai kaum di negeri ini. Beliau juga menyuruh rakyat negeri ini untuk terus bersama dan menyokong kerajaan bagi memastikan kestabilan politik, kemakmuran sosial dan ekonomi dapat terus dipertingkatkan untuk kepentingan bersama. Datuk Musa berkata, kerajaan negeri menghargai komitmen untuk menganjurkan program ini setiap tahun. Beliau percaya kepelbagaian kaum perlu dijadikan teras untuk rakyat saling mengenali, bersatu padu, bekerjasama dan seterusnya mewujudkan satu bangsa Malaysia yang cemerlang. Festival kali ke-12 anjuran Dewan Bandaraya Kota Kinabalu DBKK dengan kerjasama Majlis Gereja-Gereja Sabah ini dimeriahkan dengan pelbagai persembahan pentas seperti tarian tradisi dan kuaya selain tarikan utama pokok Christmas, sumbangan YTL Communication, Sendirian Berhad, YTL. Laporan berita bertajuk Postman Community menyampaikan amanah rakyat membawa tuah kepada wartawan RTM Jenora Mahin dan juru kamera Anthony Gintik apabila dinobatkan pemenang bagi kategori dokumentari terbaik penyiaran sempena malam anugerah wartawan muda 2015. Kemenangan ini membolehkan Jeniora membawa pulang hadiah wang tunai RM2,500 berserta sijil dan trofi. Neb Johan disandang Rita Aloysius Malik juga dari RTM Sabah, manakala tempat ketiga Gloria James daripada TV3. Mereka masing-masing membawa pulang wang tunai RM1,500 dan RM1,000 berserta sijil. Anugerah disampaikan pengarah Yayasan Sabah Datuk Sapawi Haji Ahmad, turut hadir Ketua Pengarah Jabatan Penerangan Datuk Ibrahim Abdul Rahman dan Pemangku Pengarah Penerangan Sabah Yunus Saprin turut disampaikan pemenang bagi kategori rencana bahasa Inggeris, rencana bahasa Malaysia dan kategori foto terbaik. Terdahulu dalam ucapannya, Datuk Sapawi mengingatkan pengamal media khususnya di negeri ini tidak mengejar publicity dan menjual maklumat tidak tepat untuk tatapan pembaca. Katanya bidang kewartawanan diakui penting dalam pembinaan negara bangsa. Bagaimanapun, hasil penulisan berita yang tidak sahih mampu mencetuskan pergolakan dan meruntuhkan ketamadunan. Datuk Sapawi yang juga ekskor penerangan negeri berharap para wartawan di Sabah sentiasa melihat sesuatu isu secara komprehensif, adil, mengambil kira kepentingan umum dan bukan daripada sudut sensasi. Anugerah Julung Kali diadakan ini adalah anjuran bersama Jabatan Penerangan Sabah dan Kumpulan Yayasan Sabah bagi mengiktiraf sumbangan media di negeri ini selain usaha menggalakkan wartawan muda menghasilkan berita bermutu dan berkualiti. Sebanyak 27 penyertaan melibatkan 47 buah artikel diterima anugerah kali ini. Baik, saudara sekian berita dari Sabah untuk petang ini. Kita kembali kepada Farhatul di Angkasa Puri. Silakan. Pejovinia, terima kasih untuk laporan tersebut.